Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera penonton sekalian. Baiklah saudara, jika beberapa minggu sebelum ini kawasan-kawasan di bahagian utara Semenanjung mengalami cuaca kering sehingga terdapat beberapa daerah diletakkan di bawah pemantauan tahap 1 berjaga-jaga bagi menghadapi gelombang haba. Bagaimanapun bermula pada hari semalam, cuaca di bahagian utara Semenanjung diperhatikan mulai lembap akibat daripada kawasan pembentukan kelompok awan aktif yang ketika ini tertumpu di bahagian barat Semenanjung Malaysia. Pembentukan kelompok awan sedikit sebanyak telah terbentuk di bahagian utara dan pantai barat, dan untuk hari ini diperhatikan hujan telah pun mulai turun di negeri Perlis bermula pada awal petang tadi, dan kemudiannya pembentukan kelompok awan hujan juga turut berlaku perlahan-lahan di negeri Kedah, Pulau Pinang serta negeri Perak. Kami menjangkakan situasi cuaca lembap di bahagian utara ini akan berterusan sehinggalah ke awal malam ini. Dengan hujan yang turun di negeri Perlis pada hari ini, ianya telah menyebabkan penurunan suhu maksimum harian dicatatkan pada hari ini di stesen meteorologi Cuping. Jika sebelum ini kawasan berkenaan diletakkan di bawah pemantauan tahap 1 berjaga-jaga, berikutan suhu maksimum harian yang melebihi 35 darjah Celsius, hari ini suhu dicatatkan di kawasan berkenaan kembali normal iaitu sekitar 33 darjah Celsius. Untuk daerah Kota Star dan Sik pula masih lagi melebihi 35 darjah Celsius berikutan kelompok awan hujan yang terbentuk agak lewat sedikit berbanding negeri Perlis. Kawasan-kawasan lain pula yang mengalami hujan adalah beberapa tempat di negeri Pahang, pedalaman negeri Sembilan dan juga utara Johor. Dengan pergerakan kelompok awan ke arah barat, kami meramalkan keadaan cuaca yang sama akan turut berlaku di pedalaman Pahang, negeri Sembilan, Selangor dan juga wilayah Persekutuan Kuala Lumpur menjelang pada awal malam ini. Untuk negeri Sabah pula, cuaca adalah tidak hujan sejak daripada pagi tadi termasuk juga wilayah Persekutuan Labuan, dan diramalkan berterusan tidak hujan untuk sepanjang malam ini. Untuk negeri Sarawak pula, hujan berlaku di satu dua tempat di kebanyakan bahagian dan dijangkakan akan beransur reda menjelang pada awal malam nanti. Sekian info cuaca buat masa ini, seterusnya ramalan cuaca bandar-bandar utama seluruh Malaysia.